Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ialah produk first player pertama yang saya akan review. Mereka kontak saya sebab anda. Yes, sebab anda recommend channel YouTube Mona Lisa untuk mereka. So, mereka hantar kepada saya first player gaming gear Mechanical MK8 Lang. Saya tanya mereka sebutan sebenar untuk perkataan LANG tu lang ke lang ke. Mereka kata sebutan yang sebenar atau pronunciation yang tepat untuk LANG tu ialah lang. Direct translate dari China. Saya dah test mechanical keyboard ni dan saya ada pendapat saya sendiri untuk first player gaming gear Mechanical MK8 Lang ni. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia tu. Jom! First of all, first player gaming gear Mechanical MK8 Lang ni ialah TKL keyboard, 10 keyless keyboard. So, dia tak ada numpad. Sangat kecil, compact dan dia punya berat tu 1.2 kilo sahajalah. Dari segi design bezel-less, design dia bagi saya straightforward. Dia guna classic frame dengan side angle yang smooth. Font dia guna quite kenalah dengan tema minimalis dia tu. Branding first player Lang MK8 ni ada printed kat sisi depan keyboard. Dekat kotak dia tulis yang keycap dia ni semi suspended, which is dia refer kepada tenggelam tu. Biasa mechanical keyboard yang ada RGB ni dia jenis floating kan. Tapi untuk mechanical keyboard MK8 Lang ni dia tenggelam sikit. Jadi RGB dia tu macam malap-malap sikit. Keyboard dia jenis double colored injection, see-through. Jadi kita boleh nampak legend-legend atas dia dalam tempat yang gelap. Of course, keyboard ni jenis RGB. Kita boleh control RGB mode dia tu dengan function button dan kita kena tekan mana-mana navigation button macam home ke, insert ke, page down, up dan lain-lain lah untuk tukar 13 mode yang mereka bagi kepada kita. Dan first player Lang TKL Mechanical Keyboard ni pun dia ada dedicated software. Kita boleh download dia punya software dari website first player dan interface software dia bagi saya cantik dan juga user friendly. Kita boleh assign custom function kat semua key dia ni dan juga kita boleh main dengan RGB. Dalam banyak-banyak mode RGB yang dia bagi kepada saya ni, ada satu mode yang saya nak highlight kepada anda semua, which is mode music. Mode music ni dia punya RGB effect tu dia akan follow rentak lagu yang kita mainkan macam ni. Seterusnya, bab switch untuk first player MK8 Lang ni, part ni yang saya excited masa mereka kontak saya sebab mereka bagi tahu yang mereka nak hantar Gateron yellow switch untuk saya. Sepanjang saya hidup ni kan, saya tak pernah guna mechanical keyboard yang guna yellow switch. That's why benda ni sangat baru untuk saya dan bila keyboard ni sampai kepada saya buat perbandingan antara red switch, which is switch yang saya paling suka, favorite switch saya compare dengan yellow switch ni. Dia punya perbezaan tu ada tapi tak ketara sangat. Dia tak clicky sama, lepas tu dia lainnya sama, cuma untuk yellow switch ni dia berat sikit. Ini bunyi perbezaan antara yellow switch dengan red switch. Okey, first player ada bagi juga kepada kita extra switch, which is sangat menarik sebab mereka bukan sahaja bagi kepada kita yellow switch, mereka juga bagi kepada kita blue, lepas tu ada black, ada red, lepas tu ada brown switch. So, kita boleh tukar switch dekat mechanical keyboard ni, kita boleh test yang mana paling sesuai dengan kita. Dan untuk tukar dia punya switch, saya nasihatkan kepada siapa-siapa yang tak pernah buat benda ni, jangan buat sebab sangat-sangat bahaya. Untuk orang yang baru nak main dengan mechanical keyboard, mungkin anda akan rosakkan keyboard
keyboard ni lah. But mereka bagi kepada kita satu switch pula, mereka juga bagi kepada kita satu keycap pula. Kemudian saya nak highlight tentang connection untuk MK8 Lang ni. Dia pakai kabel jenis braided dan kabel dia ni jenis boleh cabut, detachable kabel lah. Connection dia Type C to Type A, dan menarik tentang dia punya connection ni, dia punya Type C kabel tu, bentuk kepala dia tu dia pakai bentuk yang biasa kita jumpa dekat kabel-kabel smartphone yang lain. So kalau kita punya kabel rosak, kita just boleh tukar dengan mana-mana kabel smartphone yang kita sedang guna lah. Setengah keyboard yang saya guna yang dia punya kabel tu jenis detachable, lepas tu Type C dekat depan tu, dia punya design kepala tu macam unik sangat. Bila kita rosak kabel, kita terpaksa beli dedicated kabel dari brand tu sendiri. So untuk first player MK8 Lang ni, masalah tu memang tak ada lah. Dia punya kabel ni jenis braided, dan di bawah dia ni, okey, di bawah dia macam anda boleh nampak dia ada 3 kabel root untuk kita buat kabel management ikut penggunaan kita lah. Harga untuk mechanical keyboard ni ialah RM189, dan bila kita fikir balik apa yang first player offer kepada kita untuk keyboard MK8 Lang ni, yang pertama dia 10 keyless keyboard, yang kedua dia double pin injection, lepas tu detachable cable, full key RGB, software supported, modular switch. Bagi saya a good offer, satu tawaran yang agak menarik lah sebenarnya. Kalau anda berminat untuk beli produk ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Terima kasih kepada pihak First Player sebab sponsor saya untuk video ni, dan terima kasih kepada anda yang sentiasa menonton dan support saya. Bereboh, jumpa lagi.